Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih timbalan pengerusi tetap yang saya hormati Datuk Dr. Ashraf Fajri Dusuki, Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Yang saya kasihi Saudara Syaril Sufian Hamdan, selaku naib Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Yang berbahagia Datuk Seri Syaka bin Haji Samsudin. Yang berbahagia Datuk Seri Rahman bin Dahlan serta yang berbahagia Datuk Seri Razali Ibrahim selaku wakil majlis kerja tertinggi AMNO Malaysia pada persidangan kali ini. Esko-esko pemuda AMNO Malaysia dan seluruh perwakilan yang dirahmati Allah sekalian. Nama saya Muhammad Iman Irfan bin Yahya selaku pengerusi Badan Perhubungan Negara United Kingdom dan Ireland atau juga dikenali sebagai Kelab AMNO Luar Negara. Saya mewakili rakan-rakan saya pada hari ini yang tidak dapat hadir atas batasan pandemik COVID-19. Sebelum saya memulakan intipati penting ucapan saya pada hari ini ingin saya ungkapkan kembali sejarah kami dari awal penubuhan sehingga berdirinya saya di sini kerana kata tokoh falsafah Rom terkenal iaitu Sesoro untuk terus membutakan sejarah ialah ibarat ingin terus menjadi kanak-kanak penubuhan Amno tidak lain tidak bukan didorong oleh usaha negarawan-negarawan berpendidikan barat bersama-sama dengan kudrat anak bangsa yang menginginkan sebuah negara bangsa tanah Melayu yang merdeka. Lepasan-lepasan pendidikan barat seperti Tunku Abdul Rahman, seperti Tun Abdul Razak telah membuka lembaran baru ke arah kemerdekaan dan penubuhan AMNO serta kelab AMNO di luar negara. Semua usaha ini demi menyokong, menjamin kepimpinan berkaliber untuk kita bawa balik kemajuan barat yang dibina atas tangisan nenek moyang kita daripada situ kita boleh lihat kelab amno luar negara yang pertama ditubuhkan di London dan di New York pada tahun 1956 dan terus berkembang untuk memainkan peranan yang penting sebagai duta parti amno di luar negara kemuncak kegemilangannya kita boleh lihat pada tahun 2017 apabila kelab amno luar negara mempunyai 79 cawangan di 17 buah negara. Namun seperti kisah-kisah sinetron dan drama pukul tujuh yang lain, setiap kegemilangan dijodohkan dengan kejatuhan. Para perwakilan sekalian, saat-saat ketua-ketua pemuda di hadapan saya ini lelah. Di Malaysia pasca PRU14, kami di luar negara juga turut merasakan yang sama. Kami lumpuh. Satu persatu kelab UMNO di luar negara ditutup. Sehingga kini kita hanya ada 20 cawangan di lima buah negara. Ini pun nasib baik. Baru-baru ini saya mendapat berita satu lagi cawangan Padang Indonesia akan dibuka kembali pada tahun ini. Malah di luar negara yang lebih tragisnya turut merasai peristiwa yang sama dirakarakan di Sabah. Demi kuasa, demi wang, beberapa kelab UMNO luar negara telah berubah menjadi kelab bunga raya. Kalau nak tahu apa itu kelab bunga raya Kelab yang ditubuhkan oleh bersatu Bagi menggantikan UMNO di kelab di luar negara Kalau yang mudah untuk kita fahami Saudara-saudara sekalian Sebuah kelab bagi melahirkan katak-katak dari bangku universiti Mujulah gerakan ini akhirnya tidak berjaya Meniti sejarah yang kelam ini Kami di luar negara berdepan dengan pelbagai ugutan Kami berdepan dengan pelbagai ancaman Semasa era pemerintahan Pakatan Harapan. Sebagai contoh Datuk Ketua Pemuda, ada yang diugut untuk tarik ditarik biasiswanya jika masih kekal aktif bersama kelab AMNO luar negara. Namun, ini tidak pernah memadamkan semangat kami di sana. Kayanya sejarah, jitunya semangat terus membakar keazaman anak-anak AMNO di luar negara. Datuk Ketua Pemuda tidak dapat dinafikan ada juga yang berani, yang tetap setia, yang tetap bersama untuk membina semula keberadaan AMNO di luar negara. Jadi bagi memberi nafas baru kepada kami, pada tahun 2018 kita rebrand. Kita rebrand ke AMNO luar negara kepada Badan Perhubungan Luar Negara. Sungguh pun begitu, usaha ini tidak cukup Datuk Ketua Pemuda dalam membina semula kedudukan AMNO di luar negara. Impak dari pasca PRU14 masih kami rasai Sambutan kelab UMNO di luar negara masih kurang. Baru-baru saja, baru, -baru saja sebulan lepas, saya mengadakan town hall bersama seluruh Malaysian Society di United Kingdom. Namun, maklum balas yang kami dapat terhadap UMNO, sejujurnya masih belum memuaskan. Apa yang masih belum memuaskan mereka, ini kerana mereka lihat UMNO ini dibayangi sebagai parti yang korab. UMNO inilah kelas termakamah. UMNO inilah yang 1MDB. Tetapi mereka tidak melihat kebenaran yang lebih besar daripada itu. Maka sebab itu, kami percaya kelab UMNO luar negara bukan sekadar sebuah kelab. Bukan sekadar sebuah kelab untuk kita bersembang hal ehwal luar negara. Kami mempunyai tanggungjawab yang besar untuk membetulkan persepsi rakyat di luar negara terhadap UMNO. Di bahu kami jugalah kami menjawab segala fitnah. Kami menjawab segala tomahan terhadap parti kita. Tambahan pula Datuk Ketua Pemuda dalam era permekasaan undi 18, cabaran kita semakin tidak boleh diramal. Para perwakilan sekalian, Kelab UMNO luar negara adalah keluarga kepada rakyat Malaysia di luar negara. Tempat anak-anak Melayu kita berteduh mendapatkan pertolongan dan sokongan sewajarnya. Kelab UMNO luar negara merupakan platform kepimpinan masa depan parti. Kalau, kalau boleh kita lihat sendiri di atas pentas ini. Saudara Syaril Hamdan, Saudara Iqmal Azlan, Datuk Dr. Najmil Faiz, Saudara Azlin Amros dan tidak lupa juga kepada YB Dr. Akmal yang baru saja menang pada PRN Melaka pada pada baru-baru ini. Ini semua produk Kelab UMNO. Justru itu jelas. Kelab UMNO luar negara merupakan platform yang masih relevan dalam melahirkan pemimpin masa depan negara tertinggal saya Datuk Syakal sendiri merupakan alumni kelab UMNO luar negara tetapi persoalannya sekarang adakah kami ini dilihat masih relevan di mata kasar parti sebagai satu-satunya pertubuhan pelajar di luar negara di bawah naungan parti politik Datuk Ketua Pemuda saya ingin tekankan kita harus bertindak proaktif dalam menjadi sebuah badan menaungi mahasiswa di luar negara kita perlu menyediakan platform pemerkasaan mahasiswa agar mereka ini dapat kita suburkan dengan semangat untuk membina negara yang lebih baik bersama AMNO. Jangan pernah kita sia-siakan peluang ini Datuk Ketua Pemuda sebelum parti-parti politik lain bertapa mengambil kesempatan lebih baik kita mengawal keadaan. AMNO perlu segera memburu bakat-bakat berkualiti ini sebelum mereka beralih angin ternoda dengan fitnah dan penipuan puak pembangkang. Jangan sudah terhantuk Datuk Ketua Pemuda baru kita nak terengadah. Para perwakilan sekalian, oleh sebab itu saya membawa hasrat yang cukup besar daripada gagasan badan perhubungan di serata dunia. Kerana apa? Kerana kami tidak ingin terus terkapai-kapai di kepemimpinan orang muda yang tidak diingatkan akan sejarah dan sumbangan amno yang cukup besar. Datuk Ketua Pemuda, kasihanilah kami ditinggalkan untuk berjuang sendiri menanggung beban dan cabaran yang pelbagai hanya demi satu tujuan tujuan untuk melihat amno berdiri megah di mata dunia baru-baru ini putera amno dihidupkan kembali kami di kelab amno luar negara menyokong penuh segala inisiatif yang mendekatkan anak muda dengan amno namun datuk ketua pemuda kami harapkan apa yang kami ingin tekankan supaya kelab UMNO luar negara juga diberi perhatian yang sama. Ini semua kerana apa? Kerana kita perlu bergerak dalam satu kemah yang besar bagi memperkasakan agenda anak muda. Masa yang depan, masa depan yang kami impikan untuk UMNO adalah satu. Agar kita dapat bersatu hati, dapat bersatu tenaga tanpa biru, tanpa mengira biru, tanpa mengira kem untuk membina amno yang lebih baik, baik untuk anak muda. Jadi sebab itu siapapun yang bertanggungjawab dalam menjaga menjaga keamanan negara kami harapkan adalah ruang untuk kami berada dalam saf untuk sama-sama kita berjuang dalam PRU 15 nanti. Segala bentuk sokongan, dorongan kami dengan berbesar hati untuk menerimanya dengan seadanya. Tak kiralah masa Datuk Ketua Pemuda, tak kiralah tenaga, tak kira lah wang ringgit atau kepakaran sekalipun, semua itu sangat bernilai buat kami dalam mengukuhkan keadaan kami di, dan legasi AMNO di luar negara seperti dulu kala. Sidang perwakilan sekalian, akhir kata saya percaya masa lampau yang gelap kepada kelab AMNO luar negara dalam masa 4 tahun yang lalu akan terhampus pada hari ini. Dan masa depan yang cerah akan kita nyalakan bersama hasil tangan-tangan yang terus menjulang kami ini hanya untuk satu tujuan untuk membina imej positif AMNO dan Barisan Nasional di luar negara. Sebagaimana kita mampu kembali meraih kepercayaan rakyat Malaysia, sebagaimana kita mampu kembali meraih kepercayaan rakyat di Melaka, di Johor, begitu juga kami mampu melakukan perkara yang sama jika kapasiti yang sama dapat diberikan kepada kami. Justru pandanglah kami, Datuk Ketua Pemuda, lihatlah kami kerana bersama-sama kami ini ada sejumlah rakyat Malaysia di luar negara yang bakal menentukan masa depan parti kita dalam keadaan kita leka berkempen di dalam negara sahaja parti-parti lain sedang bergiat meluaskan propaganda meluaskan naratif menaburkan fitnah kepada parti kita jangan bila nasib sudah menjadi bubur baru kita nak melangkah ke hadapan. Jadi saya menyeru agar perhatian dan sokongan dapat terus diberikan kepada kami. Jangan hanya pemuda di Malaysia sahaja yang bangkit kembali, tetapi pemuda di luar negara juga perlu untuk bangkit kembali. Okay. Golongan sikit This is our time Datuk Ketua Pemuda. Saya rasakan We do or we die. Jadi memandangkan 1 April ni pun dah dekat, faham-fahamlah. Mana nak mencari kami? Kami sedia dengan tangan yang terbuka untuk menerima semua. Sebelum saya mengakhiri dua ucapan saya pada hari ini, saya ada dua rangkap pantun. Rumah limas hujannya melati siram air mencurah sekati. Marilah kita bersatu hati menjelang PRU yang bakal menanti. Jong Inggeris berlabuh di Makassar, siapkan jenawi, eratkan kelati. Walau berbeza negara dan masa, iltizam UMNO tetap di hati. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.